Okay, hi. Saya nak tunjuk cara macam mana kita nak tukar driver sekiranya driver yang pernah install. Okay, jom. First, kita pergi dekat Google Chrome. Kita masuk dekat website khalifahcopier.com. Enter. Lepas tu, pergi dekat download. Scroll ke bawah sikit. Lepas tu, kita pergi ke bahagian ni. Software driver untuk Fuji Xerox. Lepas tu, kita tap model yang kita nak. So, dalam kes saya ni, saya nak model Aperspot 5C7785. Okay, so just tekan 7785. So, dia ada bagi suggestion. Kita pilih yang kita nak lah. Aperspot 5C7785. Okay, so recommended yang 64 bit ni. Kita download, tekan dekat sini eh. Okay, lepas kita dah selesai download, kita buka file tu. So, dia akan extract. Okay, dia ada auto punya. So, yang ni kita tak nak, tutup je. So, kita pergi dekat file yang kita download tadi. So, ini show in folder. Dia dalam download lah. So, ini file dia. Kita extract dulu. Yes. Cancel. Kan. Oh, dia dah extract lah. Oh, ini file yang kita dah extract. Lepas tu, kita pergi dekat control panel. Pergi dekat bawah hardware and sound ni ada view devices and printer. Okey, kita pergi dekat driver yang kita nak tukar tu. Contoh dalam kes saya ni, driver ni saya right click, printer properties, advanced, then tekan new driver, next. Lepas tu kita tekan have this dan kita cari file yang kita download tadi. Ada dekat download. Okey, ini file dia. Kita buka software PCL. AMD64 English 001. Okey, ini file dia FF6H3AL. Dan tekan OK. Kemudian kita cari model yang kita nak, Aperspot VC7785. Dan tekan next dan finish. Okey, dan tekan apply. Okey, that's all. Terima kasih.